space nexus yang akan diadakan di pameran 5 itu sendiri dan pada pagi ini bersama kami Tuan Haji Azli Kamil bin Afiah merupakan Ketua Pengarah Agensi Angkasa Malaysia ataupun lebih dikenali sebagai Maisa. Assalamualaikum. Hari ini dia tak naik ke angkasa eh. <tutuk> dia berada di studio Apa Khabar Malaysia bersama kami. <tutuk> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tutuk> Sihat ya tadi? <tutuk> Alhamdulillah. Baik. Okey. Ah uh, Tuan Haji, pertama sekali boleh tak Tuan Haji tolong jelaskan pada kami apa sebenarnya peranan Agensi Angkasa Malaysia ataupun Maisa dalam bidang teknologi angkasa? Baik. Uh, Agensi Angkasa Malaysia adalah uh, sebuah uh, jabatan penuh kerajaan di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Dan Peranan MAISA adalah menerajui pelaksanaan dasar angkasa negara 2030 yang ada sekarang ini dan juga berperanan sebagai peneraju dalam bidang penyelidikan dan pembangunan yang berkaitan dengan teknologi angkasa. Selain daripada itu, juga menyediakan perkhidmatan pengujian yang berkaitan dengan uh, apa ni satelit dan juga teknologi teknologi apa tu pembuatan uh, berkaitan dengan teknologi angkasa uh -huh. selebihnya uh, Maisal juga berperanan untuk uh, mengkoordinasi ya yeah, uh -huh. uh, maklumat maklumat yang diperolehi daripada uh, teknologi angkasa dan seterusnya memastikan uh, Rangkaian uh, kolaborasi kerjasama peringkat antarabangsa dalam bidang angkasa Dapat diperkasakan uh, dari masa ke semasa mm -hmm. Lima okay. kali ini tuan, uh, akan uh, melibatkan dua agensi kerajaan MINDEF dan juga MOSTi Dan di bawah MOSTi itu ada uh, Angkasa Malaysia, itu MAISA okay. sendiri Dan di bawah MAISA itu sendiri Ada, diterajui oleh Space Tech Nexus untuk lima kali ini okay. uh, Macam tuan sendiri, boleh kira, kita tahu tak Peranan Tech itu sendiri dalam penganjuran lima 2023 yang akan datang ni. Kita sebenarnya mengucapkan uh, setinggi uh, penghargaan kepada uh, ya lah ini uh, uh, Kementerian uh, Pertahanan dan juga Kementerian uh, Pengangkutan ya kerana memberi mandat yang besar kepada Kementerian Sains dan Teknologi dan mm -hmm. Universiti melalui melalui uh, Agensi Angkasa Malaysia uh, untuk julung-julung kalinya di dalam lima uh, pada 2023 kita ada satu sektor khusus mm -hmm. untuk teknologi angkasa yang mana sebelum ni tidak pernah ada. So apa yang uh, uh, mandat yang diberikan uh, kepada uh, Musti dan juga Maisa ialah untuk memastikan uh, uh, kluster uh, uh, teknologi angkasa ini dapat uh, di uh, dipamerkan uh, dalam bentuk uh, teknologi uh, termaju dan juga pengisian-pengisian yang boleh menarik minat bukan sahaja kepada uh, rakyat negara kita, tetapi pengunjung-pengunjung lima itu sendiri. Uh -huh. So just through uh, kali ini, uh, kami hendak mempengetengahkan apa yang dipanggil Space Tech Nexus iaitu satu uh, kluster di bawah uh, lima yang mengkhususkan kepada teknologi angkasa. Uh -huh. Di mana ada lapan uh, pengisian yang kita uh, terjemahkan eh, dalam perancangan kita untuk lima kali ini. Ialah yang pertama, Pameran berkaitan dengan teknologi angkasa yang akan melibatkan satelit, pelancar hmm. aa, dan juga aa, apa, pembuatan yang berkaitan dengan aa, apa ni, payload dan sebagainya yang berkaitan dengan aa, teknologi angkasa. Yang, yang keduanya aa, pengisian ialah merujuk kepada aa, forum yang kita adakan aa, di mana forum itu kita telah menyebut pelbagai pakar daripada aa, peringkat antarabangsa hmm. untuk membincangkan aa, potensi dan cabaran teknologi angkasa. Khususnya kepada negara-negara rantau Asia Tenggara, yang mana kita lihat hari ini Tanjung Kase merupakan salah satu sumber ekonomi baru dunia, dan Malaysia tidak hendak ketinggalan untuk memastikan kita juga berada di dalam kelompok yang memanfaatkan Tanjung Kase bagi tujuan bukan saja ekonomi mm -hmm. pembangunan tetapi juga kesejahteraan rakyat mm -hmm. secara mm -hmm. sudutnya uh, ekonomi angkasa industri angkasa itu sendiri di bawahnya terdapat satu perancangan strategik sektor angkasa uh, di mana di bawahnya terdapat apalah tindakan dasar angkasa negara 2030 uh, untuk menganjuran 5 2023 sendiri daripada space tech Nexus, apa yang boleh kita uh, memberi bayangan awal untuk Baik industri aero angkasa sebab kita tahu pada tahun lepas Malaysia telah melancarkan satelit milik Malaysia sendiri hmm. dan apa yang boleh kita jangka kalau untuk tahun 2023 dalam mencapai perancangan angkasa 2030 tu baik saya uh, yakin hari ini bukan sahaja Malaysia warga negara kita tetapi negara luar juga tertunggu-tunggu kerana pada kali ini dalam perancangan kita kita akan melancarkan plan strategik industri angkasa negara hmm. untuk 10 tahun akan datang. So ini uh, membuka ruang kepada bukan saja pembangunan sumber manusia, uh, kepakaran tempatan tetapi nilai rantaian komersial hmm. ataupun ekonomi secara keseluruhannya. Bagaimana kita nak merangsang uh, pertumbuhan industri tempatan kita yang mampu berkecimpung dalam uh, teknologi angkasa dan akhirnya akan membuahkan hasil dari segi ekonomi dan juga uh, pembangunan negara. Hmm. So itu yang pertama. Yang keduanya yang kita merancang ialah untuk juga melancarkan apa yang dipanggil uh, pelan tindakan dasar angkasa negara untuk 10 tahun akan datang. Di mana hmm. di situ akan uh, ada beberapa apa yang kita panggil KPI lah untuk hmm. 10 tahun akan datang. Uh, antaranya yang saya boleh yang saya boleh kongsikan sedikit untuk buat masa ini ialah bagaimana rancangan kita untuk memastikan Uh, sektor uh, angkasa boleh menyumbang sekurang-kurangnya 10 bilion dalam uh, GDP negara, keluaran mm -hmm. dalam negara kasar negara menjelang 2030. Mm -hmm. Yang kedua untuk memastikan sekurang-kurangnya 5000 peluang pekerjaan baru kepada generasi muda kita dalam sektor angkasa menjelang 2030 mm -hmm. dan uh, yang ketiga ialah untuk memastikan Malaysia juga antara tiga teratas mm -hmm. dalam memanfaatkan teknologi angkasa bagi tujuan ekonomi, pembangunan dan juga kesejahteraan rakyat. Okey. itu antara uh, yang uh, tuan ni sebutkan tadi antara orang kata mungkin uh, target untuk Malaysia capai dalam masa 10 tahun yang akan datang ni. Dalam uh, masa sekarang ini uh, sejauh manakah capability ataupun juga capacity negara kita sendiri dalam uh, industri teknologi angkasa ini dan uh, mungkin sejauh mana mungkin uh, Malaysia adakah kita boleh menjadi antara salah satu big players dalam teknologi angkasa itu sendiri. Baik, secara secara tidak sedar lah sebagai sebahagian rakyat mungkin ada yang pernah tahu dan ada yang tidak tahu. Kita mulakan teknologi angkasa sejak 1988. Mm -hmm. Dan pada ketika itu teknologi angkasa kita tumpukan pada industri pertahanan kita uh -huh. kerana teknologi angkasa ialah teknologi maju yang mampu uh, uh, menolong, membantu kita untuk mengawal kedaulatan dan keselamatan negara. Dari uh, daripada 1998 dan sampai ke hari ini, kita bukan saja menguasai uh, hiliran, sektor hiliran, maknanya kita menguasai dari segi penggunaan teknologi. Uh -huh. uh, itu kita dah sampai ke tahap yang kita boleh banggakan dan kita antara peneraju dalam Uh, rantau ASEAN negara diperengkat di uh, penggunaan teknologi angkasa. Itu. Dan negara juga telah membina beberapa infrastruktur yang penting uh, untuk kita mengoperasikan teknologi angkasa. Contohnya mm -hmm. stesen penerima bumi, ya, selain daripada pembangunan satelit negara sendiri. Uh, untuk pengetahuan setakat ini dalam catatan kita telah ada 10 satelit negara sebenarnya berada di angkasa. Mm hmm. Uh, ada yang telah uh, habis umur, mm -hmm. ada yang sedang beroperasi dan insyaallah dalam perancangan uh, tiga tahun akan datang kita akan lancar beberapa satelit lagi. Mm -hmm. So ini antara kapasiti kita dalam uh, rantau Asia Tenggara. Mm -hmm. Kita memang sebenarnya telah antara yang teratas. Mm. Uh, khususnya dalam memberi perkhidmatan, contohnya saya katakan kita ada satu infrastruktur untuk uh, membuat pengujian dan integrasi pembinaan satelit kita dibanting Banting. Mm. So kemampuan ini uh, telah ada, tinggal lagi kita nak memastikan apa gerak kerja kita ini menghasilkan lebih banyak economic value mm -hmm. ataupun nilai ekonomi rantaian di samping kita memastikan kepakaran tempatan kita sustain ataupun berterusan dan in, supaya kita tidak bergantung sepenuhnya kepada negara lain. Hmm, perancangan mm. 10 tahun kita dah ada untuk tahun 2030 dan kita juga ada satu uh, perancangan Malaysian Space Exploration uh, 23 yeah. uh, di mana kalau kita lihat eksplorasi angkasa ini sangat luas dan banyak didominasi oleh negara-negara Eropah dan negara-negara Barat. Jadi adakah itu merupakan salah satu perancangan untuk meletakkan negara Malaysia setaraf dengan negara-negara Barat dan juga negara-negara Eropah di selantau Asia untuk menaikkan lagi industri ataupun eksplorasi angkasa Malaysia itu sendiri? Ya, sudah pasti itu idaman kita lah kerana kita faham hari ini apa yang dipanggil maklumat adalah a world currency. So salah satu cara untuk mengumpul maklumat ialah melalui teknologi angkasa. So kalau kita hendak melangkah lebih maju ke hadapan untuk menjadi negara maju dengan yang masyarakat yang bangun, kita perlu menguasai maklumat ini. Dan untuk menguasai maklumat ini kita terlebih dahulu mesti menguasai teknologi untuk mendapatkannya. Jadi itu antara perancangan kita agar bukan saja kita boleh menguasai tetapi akhirnya kita juga boleh memberi perkhidmatan kepada dunia dalam Uh, space technology kita faham cabaran teknologi angkasa bukannya kecil ya kita kita baru-baru ni kita kita tahu ada beberapa uh, apa ni uh, berita yang dipaparkan uh, berkaitan dengan angkasa kegagalan uh, space melancarkan roket uh, United Kingdom gagal melancarkan uh, roket dia uh, yang terbaru uh, Jepun ya tetapi teknologi ini Uh, bukan disebabkan oleh kegagalan itu. Apa yang penting dalam penerokaan teknologi ialah apa yang boleh dihasilkan daripada teknologi, apa inovasi baru yang dihasilkan. Kita faham hari ini dunia uh, telah merancang. China semua nak pergi ke bulan semula, mm -hmm. ya melalui Artemis Accord program dan mm -hmm. China juga melalui program di Luna dan uh, dua blok ini juga telah berusaha untuk memastikan memiliki stesen angka selepas masing-masing ya itu adalah mat matlamat tetapi sepanjang perjalanan dia menghasilkan banyak baru ekonomi yang tuan harapan untuk Lima 2023 saya berharap uh, untuk untuk lima kali ini bukan sahaja ia membuka ruang kepada uh, apa industri tempatan kita untuk berkembang kerana teknologi maju memerlukan satu usaha bersama. Dia tidak boleh berhasil. yang keduanya untuk kita memastikan juga kesinambungan kepakaran tempatan kita nak bangunkan. Mm -hmm. Kerana tahun ini apa minggu sains negara juga mm -hmm. pada bulan Mei kebetulan mm -hmm. pada lima dan kita akan merangsang untuk apa ni laksanakan. So ini dapat menarik. Haji bersama kami untuk berceritakan sedikit mengenai Space Tech Nexus yang akan diadakan di 5.23. Jadi pada anda yang ada kelapangan eh, masa 23 hingga 27 Mei 2023. Baik, terima kasih bersama kami dalam Apa Khabar Malaysia seperti biasa. Eh? Seperti biasa, kita jumpa minggu depan. Saya Yusof. Saya Pasha Rahim. Jaga diri, jaga kesihatan. Berhati-hati di jalan raya ketika pulang dari kampung. Saksikan Masa Apa Chef musim yang kedua minggu ini bersama dengan saya Fat dan juga Chef Dave. Yes, dengan dua